Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat-sahabat semua? Alhamdulillah. Jumpa lagi dalam video saya di YB Channel. So hari ni saya nak kata orang tu nak kupas satu kenyataan yang dibawa oleh pemimpin DAP. Pemimpin DAP ni dulu dia bekas Timbalan Menteri Pendidikan yang selalu cakap terbulu-bulu. Nama dia Teo Ni Chin, yang mengatakan dalam dia punya kenyataan bahawa minum alkohol tidak menyalahi undang-undang. Jadi hari ini saya nak kupas tentang kenyataan beliau yang dikatakan jenis mangkuk ayun juga. Orang DAP ni memang mangkuk ayun, sahabat-sahabat. Terang-terang saya kata memanglah minum alkohol tidak salah dari segi undang-undang negara Malaysia. Okey. Tetapi kalau dah melebihi alkohol tu dalam badan, dia dah melanggar undang-undang juga, kerana mabuk, kemalangan disebabkan lebih alkohol dia mendatangkan kemudaratan. Alkohol ni memanglah bagi puak DAP ni memang tak salah, sebab kau sendiri yang menghalalkan alkohol. Tapi kalau dari segi agama, semua manusia memang diharamkan minum alkohol. Jadi itu bezanya bila puak-puak mangkuk ayun ni dia nak konon-konon nak menghalalkan ataupun nak membolehkan alkohol tu diminum. Memang tak salah minum alkohol, tapi kalau tak melebihi, itu bagi orang kafir, bagi DAP. Tapi bagi orang Islam tak boleh, walau sedikit pun tak boleh. Tapi dari segi hukum tak boleh bagi orang Islam. Tapi dari segi undang-undang, minum alkohol tu dia dibenarkan kerana dia dalam ada lesen. Lesen yang dia keluarkan oleh kerajaan. Jadi persoalan sekarang bukan persoalan minum alkohol tu sah di segi undang-undang ataupun sebaliknya. Kita kena kaji. Disebabkan alkohol tu, apakah kemudaratan? Itu sebab Islam dia memikirkan tentang kemudaratan apabila benda tu diharamkan. Mesti ada sebab kenapa Allah haramkan alkohol ataupun arak. Sebab ada kemudaratan. Kemudaratan dia banyak. Jadi macam puak-puak mangkuk ayun ni, dia fikir pasal keuntungan. Dia meniaga alkohol, meniaga arak ni dapat keuntungan. Dia tak fikir soal kemudaratan kepada masyarakat. Ini puak-puak DAP mangkuk ayun ni, dia cuba juga cari jalan macam mana nak membolehkan alkohol tu. Dia cari jalan bagaimana nak arak ni boleh diperluaskan masuk ke sekolah ke, masuk ke mana-mana je. Itu puak-puak DAP mangkuk ayun ni. Jadi kepada masyarakat Malaysia, baik India, baik China, baik Melayu, ingat, memang kita tak nafikan alkohol tu tak salah dari segi undang-undang negara. Sebab kerajaan Malaysia juga ada mengeluarkan lesen kepada orang yang nak meniaga arak ataupun alkohol. Tetapi dia juga akan mendatangkan kemudaratan kepada rakyat. Ni kaum-kaum yang ada Cina, India, Melayu ni, dia akan mendatangkan kemudaratan apabila kita minum melebihi had. Kalau kita tengok sejarah dalam Malaysia, yang mana bawa kereta langgar orang mati, yang bawa kereta mabuk sehingga masuk longkang, masuk parit, lepas tu mendatangkan kesan kepada keluarga, bapa, ada yang merogol anak, ada yang membuat perkara-perkara yang tak baik kepada masyarakat. Ini yang kita nak mengelakkan daripada penggunaan alkohol yang berlebihan. Bukan kita kata alkohol tu haram bagi undang-undang. Undang-undang telah menghalalkan. Itu biasalah Malaysia. Dia dah menghalalkan undang-undang menjual alkohol. Menjual alkohol. Dan nak minum alkohol pun bagi mereka yang langgar undang-undang agama dia, tu terpulang pada dia. Tapi bagi orang Islam, memang alkohol tak boleh, haram. Tapi bagi sekalian manusia, kalau dalam Al-Quran, dia bagi semua orang, manusia tidak boleh, haram. Tapi bagi kaum kafir, Cina, India, dia anggap alkohol itu sebagai satu minuman budaya mereka. Ini kita kena faham. Tapi dari segi hakikatnya, alkohol ni adalah haram bagi sekalian manusia. Tapi di Malaysia ni, apabila dia kata alkohol ni sah di segi undang-undang, itu memang kita tak nafikan sah dari segi undang-undang untuk menjual
dan mereka yang rasa itu minuman budaya dia, dia boleh minum, tidak ada masalah. Itu bagi mereka. Tapi yang bagi orang Islam, memang langsung tak boleh menjual, tak boleh meminum, tak boleh meraikan, tak boleh bersama-sama bersekongkol dengan orang yang apa tu minum alkohol ni pun tak boleh, kan? Jangan kata minum, kita tolong tuangkan pun tidak boleh. Itu dari sudut pandangan agama Islam. Tapi kita sekarang ni, kita cerita dari sudut undang-undang yang termaktub dalam negara kita. Dalam negara kita ni, bagi orang yang bukan Islam, mereka dibenarkan untuk menjual alkohol. Mereka dibenarkan untuk minum alkohol di tempat yang tertutup. Tetapi yang kita nak cerita, saya ulang balik, yang kita nak cerita sekarang ni, lagi soal kemudaratan. Jadi, puak-puak di AP Mangkuk Ayu ni, lu jangan fikir pasal itu alkohol lu punya. Lu mau minum, mau mandi, itu alkohol lu mandi pun boleh, lu mau minum pun boleh, tak ada hal. Lu kena ingat, ini alkohol lah, boleh datangkan kemudaratan tau. Lu faham tak kemudaratan? Kalau tak faham, kau pergi refer kepada Ustaz Howard Lee. Apa itu kemudaratan? Kepada masyarakat. Bukan Islam saja akan terkena. Bukan India saja akan terkena. Bukan China juga yang akan terkena. Semua lapisan kaum yang ada kat Malaysia ni, semua akan terkena sekiranya perkara alkohol ni dah berleluasa sehingga tidak terkawal. Kalau mereka minum banyak sehingga mereka mabuk, hari-hari mabuk, hari-hari mabuk. Begitu juga kalau polis, dia akan membuat di bawah section, tak silap saya, 45 kot tak silap saya, memabukkan bila buat kenderaan mabuk. Itu memang ada undang-undang dia. Lu mau minum tak ada salah, tapi bila over, di bawah Akta Pengangkutan Jalan, section 45 tak salah je, kalau trafik, dia tahan, dia akan kenakan melebihi alkohol, had alkohol tu. Jadi bukan persoalan alkohol ni tak salah dari segi undang-undang. Alkohol ni bila berlebihan, dia akan mendatangkan kemudaratan. Yang kita nak bincang, yang kita nak petikkan soal kemudaratan. So saya harap puak-puak Mangkuk Ayun di AP ni fahamlah. Jangan fikir pasal nak defend tentang arak. Arak ni bagi puak hang punya pasal lah. Hang nak mandi harak hari-hari pun hang punya pasal. Tapi yang kita nak soal ni, nak fikir soal kemudaratan kepada masyarakat. Itu saja. Jadi sahabat-sahabat, ini sajalah perkongsian saya untuk kupas pemimpin DAP yang beria-ria sangat nak menyokong bab arak ni semua, bab alkohol ni semua. Itu biasalah, puak-puak tu memang jenis tak reti bahasa, kan? Puak-puak DAP ni, dia tak reti bahasa, dia fikir kepala otak dia je sendiri. Dia tak fikir masalah orang lain. So, sahabat-sahabat, jangan lupa, balon tetap balon, langgar tetap langgar. Hai sekali, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.